Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan selamat datang ke episode RWF kali ini. Saya minta maaf sebab dah lama tak ada episode baru. Sebab saya agak tidak berapa sihat. Saya pergi jumpa gigi and then recovery and something-something lah. Okay. So kita mulakan episode kali ini dengan Muhammad Migdad menentang Shark Boy. Drop down daripada Shark Boy. Oi. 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 Okay. Wow, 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 wow. Okay. Nampaknya Midat tak nak sambung ya. Berada ni bawa keluar. Masuk balik kau. Masuk balik. Kena sepak. Relax eh brother ni. Dia malah nak layan, dia terus bawa masuk balik Midat. Backbreaker daripada Shark Boy. Eh, apa tu? Apa nak buat? Oh, boy. Stretching sikit pagi-pagi ni. I mean malam ni. Silap kantor ya rekod pagi-pagi. Tengah puasa. Oi, apa ref? Big hand. Siku plus Enzugiri combo. Rope break. Kat tangan lu tak ada orang dah. Bahaya, bahaya. Ada counter oleh Midat. Headlock. Buka headlock. Kena siku. Kena lutut pula dia bagi. Apa nak buat? Allah, kena counter dengan Shark Boy. Kena stunner. Silap. Adakah ini silap? 1 2 2. Oh, kick out, kick out. Stunner tak cukup untuk menewaskan Midat. Main kaki. Lagi sekali. Midat. Ui, bangun macam tu eh. Counter sikit. Counter lagi. Behind. Apa takkan macam tu je dah nak menang. Mana boleh Shark Boy. Apa nak buat? Counter. Tak boleh nak stunner sekali lagi. Aduh. Big hang. Big hang. 1 2 3. Macam tu finishing dia. Mahal. Jadi kita tengok balik replay. Hai ni counter lariat.
ke istana yang pertama. Ni cubaan pin yang kedua daripada Shark Boy. Oh, ini counter stun daripada Midat. Oh, dia tak tunjuk finish ni lah. Wow, finish ni. Marah betul, marah betul. Ayuh, kita teruskan ke match seterusnya. Belum ya. Alright. Mari. Yang berikut adalah match seterusnya adalah perlawanan antara Kanye West menentang Mirror Knox. Tapi ini bukan title match ya. Oh, DKDT. Oh, ambil hang. Oh, boleh sekali. Oh. Oh, bijak pula macam tu. Oi, senyum lain macam tu Mirror Knox. Happy sangat tu. Nampak apa ni West counter. Oh, Mirror Knox counter. Dia mengelak serangan daripada Kanye West. Oi, alamak, tak kena pula. Habis Kanye West pula counter. Mirror Knox mengelak lagi sekali. Dia bawa ke tembakel belah sini pula. Kali ni sempat ke? Apa buat? Rope assisted Hurricane Rana. Bang, tak kena bang. Aduh bang. Finisher lawa tapi tak konon-konon. Snap suplex daripada Kanye West. Kick out. Aduh. Body splash daripada Kanye West sebentar tadi. Apakah yang Mirror Knox akan buat? Aduh mak, kena counter dengan Kanye West pula. Kena siku. Allah. Oh, dibawanya dia keluar gelanggang. Apa jerit-jerit Kanye West? Relax. Ambil. Mirror pula yang membawa kembali, masuk kembali ke dalam gelanggang. Oi, tak kena tu Mirror. Ui, sampai. Rope assisted Hurricane Rana. One, two, kick out daripada Kanye West. Oh, dia bawa mana pula ni? Apa dia buat? Risau aku ni. Rock break tu, pin kat situ. Otak eh. One, two, three. Jarang-jarang kita nampak. Wow, lawa tu. Ini dia rope assisted Hurricane Rana. Ini dia. Gila babi. Menang terus kan dengan move ni. 2 3. Gila Mirror Knox. Akhirnya Mirror Knox menang sekali.
Dia dah tak jadi jobber dah. Ha, nampak dia cucuk langit sikit. Yeah, itu dah Neural Knox. Enjoy, enjoy kemenangan yang pertama di dalam RWF. Ah, benda tangan masih bau nasi dah. Ayuh, kita teruskan ke match seterusnya, main event of the evening. Mari. Yeah. Berikut adalah main event of the evening. Kita mulakan dengan Iron Fist. Itu dia, Mr. Freeze. Api-api sikit. Itu dia, Iron Kong Si Fizz. Nampak? Confident, confident. Ini kali pertama beliau mendapat booking main event dekat RWF. Eh, kali pertama eh? Haa, yelah. Dan pada pay-per-view yang lepas, iaitu RWF Money in the Bank, beliau telah melawan dengan Donald Trump dan beliau kalah. Sangat menyedihkan. Namun Donald Trump masih berkuasa. Siapakah opponent dia untuk hari ni? Penanda untuk malam ini. Oh, lambat masing-masing mengambil langkah-langkah dramatik. Ya, itu dah Kuro Kai. No man is ever truly good, no man is ever truly evil. Dan setelah sekian lama Kuro Kai tidak ada spot di dalam main event, dan hari ini adalah episode kali ini adalah redemption beliau. Beliau akan menentang Iron Fist untuk malam ini. Doa lu. Bismillahirrahmanirrahim. Ah, salam, bagi salam belah kanan. Bagi salam belah kiri. Itulah, standby lah. Buka kuda-kuda, buka langkah. Ayuh, kita mulakan main event untuk kali ni.
Oh, alamak. Teruskan dengan snap suplex daripada Iron Fizz. Oh, headlock daripada Kurokai. Oh, drop down daripada Iron Fizz. Oh. Ui, lagi sekali. Oh, saja nak penat-penatkan diri ya. Hmm, Frankenstein daripada Iron Fizz. Banyak Kurokai kembali ke dalam permainan. Telah jumpa rhythm untuk melawan Iron Fizz. Ui. Ah, boleh pedon pula sampai. Ha, ha. Dia buat apa ni? Dia pukul kat lebih macam tu. Oh, what the fuck? Okay. Kita tengok dia ada crit new enemy tak? Oh, ada. Okay. Baiklah, kami situ kita jumpa lagi dalam episod akan datang. Mari.